saya mengucapkan terima kasih yang tidak tinggi kepada semua pimpinan, khususnya saya dimaklumkan semua pimpinan dari Abang Melaka. Saya dengan senang ini amat berterima kasih kepada aliran tuan-tuan bagi menyokong pilihan raya di Tuan-Tuan Kemangguan. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, kalau kita lihat komitmen tuan-tuan dalam pilihan raya kecil pada pilihan amat, amat tinggi. Kami di Barisan Parti Harapan tak menyangka komitmen yang tinggi bukan sahaja daripada UMNO Negeri Johor, Melaka, Selangor, seluruh negara datang bertemu sini. Kita faham semua mata satu Malaysia memandang dua kawasan, Ulai dan juga Tun Sri Parti Harapan. Saya percaya dengan komitmen yang diberikan ini, Datuk, insyaAllah kita pastikan bahawa di Tun Sri Parti Harapan ini tidak ada dan bolehkan tapak-tapak yang boleh merosakkan perpaduan kita dalam parti dan perkataan harapan, insyaAllah. Sekali lagi, Datuk, saya bagi pihak Barisan dan Tumpas Perkataan Harapan, khususnya ini saya berharap mengucapkan terima kasih yang tidak tinggi. Mudah-mudahan pakatan ini akan berkekal sepanjang bulan dan sepanjang zaman, insyaAllah. Dan terima kasih.